yang mahal. Tidak ada rezeki paling mahal selain majlis ilmu. Tidak ada rezeki ibadah paling tinggi nilainya selain kesempatan menambah ilmu. Sebab itu menambah ilmu itu wajib, menuntut ilmu itu wajib, mengajarkan ilmu itu wajib. Maka dengan perintah Allah inilah maka kita angkat sesi sembang petang kita, dan ini di antara buah-buah PPKP, buah-buah dari coronavirus yang akhirnya kerana tak boleh berjalan, tak boleh keluar, akhirnya terbangunlah rasa apa kita kata panggilan-panggilan untuk terus menambah juga, berkongsi juga dengan penonton. Syukur sekali lagi dengan teknologi yang Allah izinkan. Okay? Maka sekali lagi kita bangun kekuatan pertama hari ini yang kita nak bina tadi apa kita kata, bila keyakinannya mula goyah. Bila kita kata keyakinan maknanya hubung keyakinannya kepada Allah. Sebab itu kalau kita melihat pandangan orang-orang yang dikatakan menganut pahaman etis, akhirnya pahaman etis yang kita katakan contohnya Sakharov daripada seorang ahli Rusia, akhirnya dicampak ke sebuah pulau Siberia kerana pemikiran-pemikirannya bercanggah dengan pemikiran-pemikiran golongan-golongan etis ketika itu di Rusia. Tetapi akhirnya dia tetap dengan penjelasan yang mengatakan apa? Orang komunis mengatakan tidak ada Tuhan. Kehidupan ini adalah misteri. Misteri maknanya tidak tahu di mana punca, mana asal. Tetapi penyataan yang diberikan oleh Sakharov ini menunjukkan bahawa jiwa manusia ini, sekali lagi pada yang tak rasa Tuhan dekat, yang tak rasa Tuhan hebat, yang tak rasa Tuhan Maha Penyayang, Maha Pengasih, maka tolong pegang apa kita kata pesanan ini, bahawa jiwa manusia dicipta untuk bertuhan. Jiwa manusia dicipta untuk bertauhid. Bila kata bertauhid, maknanya jiwa kita ini memang kadang-kadang berada dalam keadaan celaru. Dia perlukan penasihat, dia perlukan penyokong, dia perlukan penawar, dia perlukan penyembuh. Maka kepada yang tidak merasa penting hubungan dengan Allah atau goyah hubungannya dengan Allah, tolong kembali. Kita tak boleh jadi apa-apa kalau keyakinan bertuhan kita cacat. Keyakinan bertauhid Tuhannya satu je cacat, makanya kita akan jadi pusing kok mana pun, tak boleh hidup. Sebab itu kita kata kita nak bangun balik kekuatan. Orang yang tidak percaya dengan Allah, tak percaya dengan Allah, tidak akan memiliki tempat yang baik di mana-mana pun dia berada di dunia ini. Umi masih lagi menggunakan buku rujukan La Tahzan, Dr. Aidil Al-Karni. Bukan Umi seorang cakap, bukan saja reka, dok. Maka kita katakan siapa yang tak percaya ada Tuhan atau sakit hubungannya dengan Tuhan, rosak hubungannya dengan Tuhan, maka dijanjikan tidak ada ruang di bumi ini di mana pun dia berada untuk dia merasa bahagia. Ini kekuatan yang nak diangkat. Kerana dia telah hidupnya menyalahi fitrah. Bila kita kata hidup menyalahi fitrah, maknanya apa? Kita ini adalah makhluk yang dicipta. Itu fitrah kita. Kita tak datang sendiri. Kita tak buat diri sendiri, kita tak cipta diri sendiri. Maka hidup seorang manusia ialah hidup berdasarkan fitrah. Bila fitrah ada pencipta. Bila ada pencipta, maka yang pertama yang kita nak akur, yang pertama yang kita nak ikut, nak kena taat adalah yang cipta kita. Yang cipta kita, mana hidup kita memang hendakkan adanya pelindung, nak adanya pendorong, nak adanya penyelamat, nak adanya perawat dan sebagainya. Memang itu fitrahnya manusia. Tak boleh kata, aku tak nak siapa-siapa, aku boleh hidup seorang-seorang. Tak, itu salah. Itu salah. Semua kita perlu ada Allah, nak perlu ada panduan, nak perlu ada buku panduan, nak perlu ada orang yang bimbing kita, nak perlu ada orang tempat mengadu, perlu ada orang untuk menjawab persoalan-persoalan kita. Sebab itu mereka yang tidak yakin adanya campur tangan Allah yang sepenuhnya dalam hidup kita. Campur tangan Allah sepenuhnya dalam hidup kita. Tak ada satu benda yang kita buat kalau tak ada campur tangan Allah. Tidak akan berjaya.
Sekali lagi, kita tidak akan berjaya hidup dengan bahagia kalau tidak ada campur tangan Allah. Ini kekuatan. Di mana pun dia pergi. Okay? Kerana apa? Dia menyalahi penciptaan Allah. Dia menyalahi fitrah. Jadi bila kita kata menyalahi keyakinannya kepada Tuhan, bermakna dia tak jumpa namanya terima kasih, tidak jumpa namanya syukur. Kenapa syukur itu sangat mahal? Kenapa syukur sangat mahal? Kerana syukur itu menggambarkan. Menggambarkan kita ada big boss. Sebab itu yang tidak bersyukur itu jatuhnya kufur. Yang tidak bersyukur itu artinya Allah tarik semua nikmat balik. Kalau kamu bersyukur, aku tambah nikmat. Bila kamu tidak bersyukur, aku tarik balik nikmat itu. Jangan sampai nikmat ditarik, baru rasa nak syukur. Cukuplah Fir'aun seorang. Okay, yang diberi segala nikmat. Cukuplah Karun seorang. Yang sudah dicontohkan dalam Al-Quran. Untuk kita kaji. Okay? Maka sekali lagi kita nak bangun balik kekuatan bahawa kalau kita ambil surah Al-An'am ayat 110. Okay, kenapa kita kata begitu? Kita kata apa? Dan begitu pula kami memalingkan hati dan penglihatan mereka seperti mereka belum pernah beriman kepada Al-Quran. Orang yang rosak keyakinannya dengan Allah, dia seolah-olah tak pernah dengar ada Quran, tak pernah dengar ada cerita tentang Nabi, tak pernah dengar ada kisah-kisah yang Nabi-Nabi terdahulu. Kemudian kita kata, pada permulaannya dan kami biarkan mereka bergelimang dalam kesesatan yang sangat-sangat. Bila kata kesesatan yang sangat-sangat bermakna susah, sesusah-susah. Dia balik susah-susah, jumpa susah dan sebagainya. Okay, ini kekuatan pertama kita kata. Sebab itu kita katakan, apa yang berlaku pada mereka yang tidak meyakini atau rosak keyakinan mereka kepada Allah. Tadi kita kata Allah buatkan mereka macam tak faham, tak pernah dengar bunyi Quran, tak pernah dengar bunyi cerita Tuhan, tak pernah dengar cerita Nabi, tak pernah dengar cerita agama, tak pernah dengar cerita akhirat. Letih weh. Jangan sampai kita rasa Al-Quran itu asing dengan kita. Jangan. Itu tanda kita ada penciptanya. Sebab itu Allah turunkan Quran untuk bagi kita faham. Fahamlah siapa pencipta kamu. Ikutlah siapa pemerintah kamu. Ikutlah, taatlah siapa yang patut kamu taati. Ini kekuatan yang nak dibangun. Cuba kita tengok dalam surah An-Nahl ayat 26. Apa yang Allah tuju? Apa yang Allah katakan pada mereka yang keyakinannya goyah? Yang keyakinannya tak tetap. Yang keyakinannya sekejap ada, sekejap tebal, sekejap nipis. Dari sihat dengan tak sihat je kita keyakinan boleh hancur dah. Betul? Kalau kita sihat, Alhamdulillah. Tapi kalau kita sakit, tak tahulah apa sebab sakit ya. Apa sebab batuk ya. Ya Allah, tadi makan durian ke batuk, makan manggis ke batuk, makan rambutan ke batuk. Tak tahulah apa kenanya. Tak tahulah apa sebab demam. Tak kena tadi kena hujan rintik sikit ke. Kita mencipta alasan-alasan yang tidak menasabah. Sedangkan semua itu kerana Allah nak bagi. Allah bagi sakit, Allah bagi sihat. Bukan hujan, bukan ribut, bukan makanan, bukan rambutan, bukan manggis. Sebab tu ramai kata jangan makan mata kucing, nanti panas. Tak ada mata kucing pun panas juga, demam juga. Jangan makan manggis, nanti batuk. Jangan makan mangga, rambutan, nanti batuk. Apa kaitannya batuk dengan rambutan? Tak ada rambutan pun batuk juga. Ini bermakna kalau kita batuk, mana Allah nak bagi kita batuk. Allah nak bagi kita demam. Allah nak bagi kita sesama. Ini yang kita nak angkat. Allah nak bagi. Kamu ciptalah dunia macam mana hebatnya pun. Tetapi kalau Allah tak bagi, minta maaf banyaklah. Kalau keyakinan bertuhannya lawan perintah Allah, khianat saja, curang saja, bohong saja, tipu saja, minta maaf, pergilah sampai ke kaki langit pun. Kamu tak jumpa namanya tenteram, kamu tak jumpa namanya bahagia, dan kamu tak jumpa namanya tenang. Walaupun nampak macam tenang, tapi dalam perutnya macam gelombang. Tak letih kita. Sebab itu wahai para suami yang kadang-kadang berlagak-lagak nak kita kata nak curang dengan isteri. Jangan. Anda akan berpura-pura bertopeng-topeng. Balik macam baik tapi dalam perut orang hara. Nampak handphone bunyi dah setengah mati.
Nak buka handphone setengah nyawa. Jangan nak cari ayat nak bohong isteri, ingat senang ke? Maka orang yang tersesat, Allah akan sesatkan lagi. Sebab itu kekuatan yang nak dibangun sekali lagi, keyakinan dengan Tuhan akan membuat kita benar-benar merasa, aku tak berkuasa nak buat apa pun kecuali atas izin Allah. Tapi kalau kamu tak dekat dengan Allah, kamu jangan pernah merasa, kamu jangan pernah memimpi yang kamu akan bahagia.